Allah selamatkan kamu berang teng teng. Allah selamatkan kamu berang teng teng. Allah selamatkan Tamina. Allah selamatkan kamu. Okay. Panjang umurnya. Juga sekarang Tiga Lisa sana sikit. Ya, sama iya kita. Ben your birthday no lah. Ben your birthday saya. No. Pasti dia ambil Ellen eh. Abang ambil. Eh, sing dah tiup lilin. Okay, ready? Tiup lilin. Blow lah. Make a wish. Wait, hold on, hold on. I wish to be the baddest witch. Jangan. Elsa, sana sikit, sana sikit. Sini, sini. Okay. Ambil satu, dah? Dah. Okay, baik kita ramai-ramai. Okay, dah. Yeay.